Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada semua pendengar-pendengar Makin Pers Radio. Jadi saya berada di P102 Bangi. Sebelah saya ialah Tuan Syarizan Johan yang merupakan calon Parlimen Pakatan Harapan, bakal bertanding pada PRU 15 nanti 19 hari bulan kan. Betul. Jadi saya tak nak buang masa, so saya teruskan lah soalan-soalan saya Bobby. Harapkan bahawa anak muda yang mana PRU yang ini merupakan raya umum yang pertama di mana mereka yang sebelum ini, golongan yang sebelum ini tidak boleh mengundi, iaitu 18 hingga 20 tahun. Oleh kerana pindaan perlembagaan yang telah diluluskan pada tahun 2019, mereka kini boleh mengundi. Sama juga dengan mereka yang sebelum ini tidak mendaftar, kini boleh mengundi apabila mereka telah didaftarkan secara automatik. Jadi saya harap bahawa anak muda, tak kiralah lingkungan umur berapa, keluar ramai-ramai untuk mengamalkan hak mereka sebagai rakyat Malaysia, iaitu keluar mengundi. Inilah peluang untuk kita menentukan masa hadapan kita. Kalau kita tidak keluar mengundi, kita takut bahawa orang lain yang menentukan masa hadapan Malaysia ni. Sebab sekarang kita berada di satu tahap yang Malaysia ni penting untuk kita buat keputusan bagi Malaysia. Di mana kita nak bawa Malaysia selepas ini? Adakah kita nak bawa Malaysia ke hadapan ataupun kita nak bawa Malaysia ke belakang dan regresif? Tahu di Bangi ni ada 8 penjuru. Dan 8 penjuru ni pun semua pun bukannya calang-calang, bukannya orang yang seleke ataupun yang tak kuat. Maksudnya mereka adalah calon-calon yang hebat belaka. Saingan yang ada pun hebat. Jadi pada saya ianya satu cabaran dan kita kena kerja kuat lah untuk pastikan bahawa kita dapat terus memenangi hati pengundi Bangi. Okay, pada saya parti Pakatan Harapan, apa yang kita bawa adalah satu. Kitalah gagasan ataupun perikatan politik yang benar-benar memperjuangkan reformasi institusi. Itu memang satu perkara yang kita daripada dulu. Kita tahu dekat Malaysia ni perlu banyak perubahan dari segi institusi-institusi, dan kitalah yang paling serius membawa isu ini. Kita juga mempunyai credential untuk mengatakan bahawa kita mahu melawan korupsi dan sebagainya. Kan kita telah tengok apabila kita dalam 22 bulan tu, mana kita ada pelan tindakan anti rasuah dan sebagainya. Dan akhir sekali saya juga nak jatuhkan bahawa PH adalah gagasan yang memperjuangkan satu coalition yang berpelbagai kaum walaupun ditunjangi oleh orang Melayu sebagai Perdana Menteri. Jadi kepelbagaian ini yang harus pada saya dipertahankan sebab kita Malaysia ni pelbagai bangsa, pelbagai agama. Saya punya mesej mudah saja, iaitu anak muda kena ambil peluang untuk keluar beramai-ramai dan mengundi. Menentukan siapa yang akan mewakili suara mereka di parlimen. Kalau anda adalah seorang pengundi di Bangi, saya harap sayalah menjadi suara tuan-tuan dan puan-puan, anak-anak muda dan juga adik-adik di luar sana untuk menjadi suara di Bangi. Saya benar-benar serius untuk berbakti dan berkhidmat untuk rakyat Bangi, tak kiralah Melayu, Cina, India, Iban, Kadazan di Bangi ini. Jadi saya harap anda semua dapat memberi peluang kepada saya. Sosok tubuh ini, tulang empat kerat ni, saya tawarkan kepada pengundi Bangi bagi memberikan khidmat terbaik. Saya nak katakan satu perkara. Perkara pertama, bulan Jun saya dah bangkitkan isu tentang penyelenggaraan dan juga prestasi pengangkutan awam ni. Saya dah kata masa tu, daripada kita bagi percuma, baik kita pastikan bahawa isu-isu yang berbangkit mengenai kekerapan, maintenance dan sebagainya itu dilihat dan diselesaikan. Sebab kalau kita tak buat macam tu, maknanya lepas habis tempoh bagi percuma tu, masalah akan timbul. Tetapi masa tu saya dikecam dan sekarang ni dah dapat dibuktikan bahawa perkara ini harus diambil serius oleh pihak kerajaan. Tetapi malangnya saya tengok pihak kerajaan seperti tidak mengambil serius. Menteri Pengangkutan yang cakap ini tidak memberi apa-apa respon. Kalau kita tengok dalam Facebook sampai sekarang yang saya baru check, tak ada pun apa-apa update tentang isu LRT ni. Jadi itu yang saya, pada saya, amat mengecewakan. Jadi saya tak nak, kita tak boleh salahkan staf biasa, prasarana dan sebagainya. Tetapi rakyat di luar sana dahagakan satu penjelasan mengapa benda ni berlaku. Kenapa tak boleh lihat benda ni, tidak boleh jangkakan benda ni sampai satu minggu kita kena ada gangguan seperti ini. Apakah yang telah berlaku? Saya rasa transparency dan accountability itu penting. Dan accountability itu sudah tentu perlu bermula daripada yang paling atas, iaitu Menteri Pengangkutan dan kemudiannya mereka yang berada di peringkat atas pengurusan LRT ini.